Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Untuk video kali ini, kita akan sama-sama melihat uh, sedikit highlight ataupun sedikit revision untuk chapter 7 iaitu Ionic Equilibria. So, dalam sesi kali ini, dalam uh, video kali ini, kita akan melihat beberapa contoh soalan berdasarkan linear outcome yang uh, mungkin agak sukar untuk pelajar fahami ataupun kuasai. Okey. So, secara ringkasnya kita ada uh, soalan uh, ini ekuilibria akan berada pada soalan yang keenam iaitu soalan terakhir pada paper PSPM 1 ada 14 markah yang diperuntukkan untuk soalan bagi chapter 6 soalan bagi chapter 7 soalan keenam a uh, dan uh, semua pelajar dinasihatkan untuk mem, untuk menggunakan kira-kira 20 minit bagi menjawab soalan soalan ini okey So Perkara pertama yang kita akan tengok adalah Bagi subtopik 7.1 Iaitu acids and bases Okay so ada beberapa linear outcome kat sini Yang pertama relate the strength of weak acid and weak base To the respective dissociation constant Ka and Kb The second one is to perform calculation involving pH Dissociation constant Initial concentration and equilibrium concentration and the last one degree of dissociation then the student need to describe how a buffer solution control its pH and the last one calculate the pH of buffer solution using henderson hasselbalch equation before and after the addition of strong acid or base so from this learning outcome kita akan tengok beberapa contoh soalan yang mungkin akan ditanya dalam PSPM 1 okey So, soalan yang pertama uh, yang kita nampak di sini adalah soalan example 1, uh, the acid dissociation constants, Ka, for several weak acids are shown as follows. So, dia bagi 4 contoh weak acid dan 4 nilai Ka bagi setiap acid tersebut. So, soalan ni minta kita untuk arrange these acids in order of decreasing acid strength. So, I explain your answer. So, dalam soalan ni, uh, bila kita tengok nilai Ka, Uh, untuk bagi certain weak acid kita akan uh, dapati ataupun kita akan tahu bahawa bila nilai KA tinggi okey bila nilai KA tu tinggi maksudnya pKa akan jadi rendah okey so bila pKa rendah so pH pun akan jadi rendah okey So bila pH rendah Maksudnya kita kata uh, Strength pun akan Meningkat Okay KA tinggi PKA rendah pH akan jadi rendah Strength of acid Akan jadi Semakin tinggi Increase Tapi kalau kita ada nilai untuk KB Sebaliknya Bila kita ada nilai KB Yang makin tinggi Okay So PKB akan jadi makin rendah. Okey, PKB rendah. So, disebabkan KB ni dia melibatkan base, so kita akan ada OH lah. So kita akan cakap pOH akan jadi rendah. Bila pOH rendah, maksudnya kita akan dapat pH akan jadi tinggi. Okey, so bila pH tinggi, so kita kata strength untuk base akan jadi tinggi juga. Okey, so kat sini kalau kita tengok apa dia punya persamaan antara KA dengan KB bagi strength of acid dengan base, kita akan dapati kalau KA tinggi, maksudnya strength of acid tu pun akan jadi tinggi. Kalau KB tinggi, strength of base tu pun akan jadi tinggi. Okey, itu yang kita mungkin dapat persamaan lah. Cuma kat sini kita mungkin akan confuse sikit sebab kat sini kita kata bila KA tinggi, pH rendah. Tapi bila Kb tinggi, pH dia pun akan jadi tinggi. Okey, sebab kat sini kita nampak bila ada base kita banyak deal dengan OH. Tapi kalau ada asid kita akan deal dengan H plus. So H plus tu nanti akan menentukan nilai pH. So kat sini ada uh, contoh jawapan yang mungkin kita boleh nampak lah. Okey, uh, dekat sini kalau awak tengok kita dapati uh, kita ada nilai uh, yang paling rendah ataupun kita kata nilai KA yang paling rendah akan dapat acidity yang paling lemah. Okey. So kat sini nilai yang paling rendah adalah nilai untuk HCN. So HCN tu yang paling rendah dan yang paling tinggi kat sini adalah HCOOH iaitu kita ada nilai dia 1.7 darab 10 kuasa negatif 4. So since dia ada nilai KA yang paling tinggi, so dia akan ada strength of acidity yang paling tinggi. Okey. So kita tengok pula soalan yang kedua Contoh soalan yang kedua okay, Soalan yang kedua ni uh, Methylamine CH3NH2 is a weak base This base has a degree of ionization of 4.7% At 0.16 molar concentration So diminta kita untuk calculate the concentration of OH- CH3NH3+, and H3O+. Then the second question Diminta kita untuk kira pH dan yang ketiga diminta kita untuk menggunakan ataupun untuk kita kira base of dissociation constant. Okey. Apa yang kita perlu buat dalam soalan yang macam ni? Okey, untuk soalan yang macam ni apa yang kita boleh buat adalah dia bagi dekat kita kat sini degree of dissociation 4.7%. Okey. Dan concentration 0.16 molar. Okey. So concentration of 0.16 molar degree of dissociation 4.7% dan kita tahu bahawa kat sini CH3NH2 ni adalah weight base so apa yang kita kena buat adalah kita kena cuba untuk buat ataupun cuba untuk uh, tulis dulu equation kat sini kan so apa yang kita mungkin boleh dapat kat sini adalah kita akan ada uh, CH3NH2 plus H2O dia akan menghasilkan CH3 NH3 plus Plus OH minus Aqueous Sebab kat sini kita ada base So dia akan hasilkan OH minus So kat sini kita akan buat Ice table Ok daripada ice table ni Kita akan ada Concentration initial kat sini adalah 0.16 Molar Ok So kat sini tak adalah HO Sebab dia liquid So dekat change Dekat sini pun initial tak ada Sebab dia product so change kat sini kita ada tolak x tambah x tambah x dekat sini so kat sini kita akan dapat 0.16 molar minus x kat sini kita ada x dan kita kat sini ada x so kat sini kalau awak tengok dia bagi dekat kita degree of dissociation 4.7% degree of dissociation ni kita tahu ok kita akan dapat sama dengan change over initial times daripada sini nanti kita akan dapat nilai x okey kat sini okay? nilai x yang kita akan dapat kat sini so nilai x tu nanti akan merujuk kepada concentration untuk oh minus dan juga concentration untuk dan h 3 plus okey concentration H O plus pula macam mana nak buat so concentration H3O plus kita tahu kita akan dapat concentration uh, of OH minus darab dengan concentration of H3O plus sama dengan 1 darab 10 kuasa negatif 14. So, daripada situ nanti kita boleh dapat concentration of H3O+. Plus. Okay. Okay, seterusnya diminta pula kita kira pH. So, pH tu pula adalah sama dengan negatif log H3O+. Plus. Okay. Okay. Dan yang last sekali dia minta kita untuk kira base dissociation constant untuk KB. So saya percaya yang ni semua orang boleh buat. Kita akan ambil concentration of product power to its coefficient over concentration of reactant power to its coefficient. Cuma kat sini apa yang kita kena make sure ataupun apa yang kita kena ingat adalah bila kita nak buat KB ataupun KA, kita hanya akan ambil concentration of aqueous dan juga gas. Okay. Okey, so nanti saya akan kongsikan juga jawapan untuk soalan dua ni nanti uh, boleh boleh tengok dekat bahagian description. Okey. So seterusnya kita akan pergi kepada soalan yang ke tiga. Okey. Soalan yang ketiga ni pula dia bagi tahu phenol C6H5OH is a weak acid used as a general disinfectant and in the manufacture of plastic. Calculate the pH of the concentration of all species present. So kat sini dia bagi tahu kita h 2 c 6 C6H5O- C6H5OH and OH- in a 0.1 molar aqueous solution of phenol. Okey. Kemudian dia suruh kira percentage of dissociation. Yang ni pun sama juga. Dia bagi dekat kita uh, initial concentration 0.10 molar dan dia bagi dekat kita kat sini KA. And again bila kita nampak weak acid weak base nama adalah ada chapter ionic equilibria ataupun dalam chapter chemical equilibrium. So kita biasanya kita akan buat ICE table. Dan bila kita nak buat ICE table benda yang paling penting yang kita kena tahu adalah kita kena buat dia punya equation. So dalam kes ni kita akan dapat C6H5OH plus H2O to produce C6H5O minus plus H3O plus equals. Okay, so dalam kes ni bila kita dah dapat macam ni, so kita akan buat S table yang macam kita buat sebelum ni dan contoh nombor 2. So kita ada kat sini 0.1 dekat sini tak ada, kat sini kosong kosong, kat sini minus x, kat sini plus x. Sorry, di sini tak ada. Sini plus X Sini plus X Dekat sini kita akan dapat 0.1 minus X Dekat sini ada X Dekat sini ada X Okay So daripada sini Kita tahu dia bagi kat kita tadi nilai KA 1.3 darab 10 kuasa negatif 10 Dan kita tahu macam yang kita sebut tadi KA equals to The concentration of the product Power to its coefficient over the concentration of reactant. So kita dapat KA sama dengan concentration of C6H5O- times concentration of H3O+. over concentration of C6H5OH. So kita ada nilai KA dekat sini kalau awak tengok dan nilai yang untuk uh, Concentration Dekat sini kita akan ambil nilai Pada Kita akan ambil nilai pada Equilibrium So nilai yang ni lah nilai dekat baris bawah ni Okay so kita akan letak nilai X semua tu Nanti kita akan dapat value Bagi setiap Concentration untuk setiap Species tersebut okay, Dan macam tadi juga kita kat sini kita ada hanya H3O+. Ok, nak cari concentration of OH minus nanti kita akan buat... H3O plus times OH minus equals to 1 times 10 to the power of negative 14. Ok. Uh, calculate the percentage of dissociation. Okay, This rule tak sorry. This juga kita kira pH. So, pH sama dengan negative log H3O plus. Percentage of dissociation macam kita sebut tadi kita akan ada... Concentration... Change over concentration initial times 100 Okay, so kita akan dapat Sama juga jawapan nanti saya akan sharekan dekat description Dan soalan yang tak akhir untuk uh, 7.1 Untuk uh, subtopik acid and bases Adalah soalan yang berkaitan dengan buffer okay. Soalan yang berkaitan dengan buffer ni Biasanya dia akan memberikan markah yang sangat banyak lah Sebab uh, kita kena banyak explain dekat bahagian buffering okay so buffer solution The buffer solution is prepared by mixing 100 ml of 0.04 molar h o c l with 100 ml of 0.02 molar n a o c l okay calculate the ph of the solution explain how mixture of h o c l and a sodium hypochlorite NaOCl, solution behave as a buffer solution when a small amount of strong acid is added. So kat sini kalau kita masih ingat, kita akan gunakan uh, Henderson Hasselbalch equation. Okay, since kat sini kita ada uh, weak acid HOCl. Okay, kita akan gunakan Henderson Hasselbalch yang melibatkan pKa lah. Okay, so bila kita nak kira ataupun bila kita nak Cuba nak jawab soalan ni, kita kena ingat dulu ataupun kita boleh cuba tulis dulu uh, Henderson-Hasselbalch equation iaitu kita ada uh, pH sama dengan pKa plus log concentration of conjugate base over concentration of weak acid. Okay, so kat sini kalau awak tengok, uh, macam mana kita nak cari concentration of untuk conjugate base dengan weak acid ni ataupun uh, dari mana kita boleh dapatkan nilai-nilai tersebut. So kat sini sebelum kita proceed dengan benda yang lebih jauh, awak kena tahu bila kita sebut tentang concentration, kita akan dapat mole over volume in liter. Okey. So, kita juga kena tentukan yang mana satu conjugate base, yang mana satu weak acid. Dalam kes ni, kita punya conjugate base adalah uh, NaOCl ni akan jadi conjugate base. Okey? Dan HOCl ni akan jadi weak acid. Kita ada nilai kat sini 100 ml dengan 0.04 molar. 100 ml dengan 0.02 molar So daripada dua nilai ni sebenarnya Kalau tengok kita boleh cari number of mol Sama dengan MV kan Ok dan Number of mol ni nantilah yang kita akan masukkan dekat sini Bila kita nak cari concentration Dan perlu diingat juga volume dekat sini sebenarnya Kita kena letak volume untuk solution yang kita dah tambah Maksudnya kat sini kita ada 100 ml HOCl Dan juga 100 ml NaOCl Maksudnya volume kat sini akan jadi 100 plus 100 equals to 200 ml Okay So daripada situ nanti kita boleh kira lah Concentration untuk conjugate base dengan Concentration untuk uh, weak acid Okay So Nak cari pKa ni pula macam mana pKa ni Sama dengan Negative log KA. Nilai KA ni dapat daripada soalan. Okey. Tapi tak selesai kat situ. Dia bukan sekadar minta kita PH. Dia suruh juga kita untuk explain how a mixture of HOCl dan sodium hypochlorite behave as a buffer solution. So kat sini bila kita ada soalan yang macam tu, kita akan ceritakan apa yang akan berlaku bila kita masukkan Strong acid dengan strong base kat situ Okay So uh, Untuk soalan ni uh, Kita boleh uh, Melihat dengan Lebih jelas uh, Kalau kita boleh tulis dia punya Equation Okay kalau kita boleh tulis dia punya Equation Okay Okay. So, tadi kita ada HOCl dengan NaOCl. So, kita tahu NaOCl tu dia punya conjugate base untuk weak acid. So, dia adalah strong conjugate base lah. Okay. So, dekat sini apa yang akan ada adalah kita ada NaOCl yang akan undergo complete dissociation. So, maksudnya kat sini dia akan bagi satu anak panah. Single ataupun kita kata one headed arrow menghasilkan Na plus OCl minus Manakala HOCl adalah weak acid HOCl ni weak acid So bila weak acid dia akan undergo partial dissociation okay, Bila kita kata undergo partial dissociation Maksudnya dia akan menghasilkan ataupun dia akan ada uh, reversible reaction Dia akan ada double headed arrow So kat sini dia akan hasilkan H3O plus equals tambah OCl minus Okay. So kat sini kalau kita tengok Kita akan ada uh, Banyak ataupun kita akan ada uh, High concentration Kat sini kita akan ada Kita akan ada High concentration Of HOCL Sebab HOCL ni dia buat partial dissociation so masih ada remaining HOCl tu lah dan kita juga akan ada OCl minus sebab OCl minus ni dah terhasil dekat sini complete dissociation of NaOCl dan juga partial dissociation untuk weak acid tadi ok so bila kita tambah a small amount of strong acid kepada buffer solution ni ok maksudnya kita tambah strong small amount of acid maksudnya kita tambah H plus lah jadi okay, kita tambah H+. Bila kita tambah H+, apa yang berlaku adalah OCl ni dia akan memainkan peranan. OCl ni dia akan memainkan peranan. Dia akan masuk dekat ataupun dia akan kita kata kat sini dia akan uh, react dengan H+ daripada strong acid tadi tu. Strong acid kita tambah dia akan react dengan OCl yang dah sedia ada kat situ. Dia akan hasilkan HOCl. Okay, so as a result, the concentration of H plus yang kita tambah tadi tu, dia akan dia akan bertindak balas sepenuhnya dengan OCl minus. Okay, so maksudnya bila dia bertindak balas, so dia tak mempengaruhi uh, pH asal atau pH bagi uh, buffer solution tersebut lah. Okay, so kat sini kita akan cakap pH of the solution is maintained. maintain Sebelum kita letak pH solution maintain ni Saya rasa mungkin kan saya rasa Kita juga kena uh, cerita juga Ataupun kita kena explain sikit lah Kita akan cakap uh, The H plus From Strong Acid Will be ataupun kita kata will react with uh, OCl minus okay to form HOCl ataupun kita kata to form with HOCl okay so pH of solution is Maintain. Sama juga nanti saya akan share juga uh, contoh cadangan jawapan yang lengkap lah bagi soalan ini. Okay, so settle dekat 7.1, acids and bases. So sekarang kita akan melihat pula kepada subtopik yang seterusnya yang mungkin uh, pada pendapat saya mungkin susah untuk pelajar fahami. Okay, kita akan melihat kepada subtopik 7.3 iaitu solubility equilibria. Okay, so dekat solubility equilibrium ni, apa yang pelajar perlu tahu adalah yang pertama, to calculate KSP from the concentration of ions and vice versa. Okay, maksudnya daripada KSP, uh, daripada concentration of ion kita kira KSP ataupun daripada KSP kita kira concentration of ions. Yang kedua, predict the possibility of precipitation of slightly soluble ionic compound by comparing the values of ion product Q to KSP And last one to perform calculation related to common ion effect. Okay, so kat sini uh, kalau kita tengok dia sebenarnya sama juga ataupun dia memang menggunakan konsep equilibrium tu nanti untuk kita nak kira concentration bagi ion. Okay. Contoh kat sini example one. Dia kata calculate the solubility in gram per liter for calcium fluoride CaF2. Okay, CAF2. Dia bagi kat sini KSP CAF2 is equals to 3.2 times 10 to the power of negative 11. Okay. So, kat sini bila kita ada macam ni, so basically kita just buat CAF2 C solid. So, dia akan uh, react ataupun dia akan Uh, produce Ca2 plus plus 2F minus equals. So kat sini bila kita tengok kat sini ada concentration di equilibrium CAF2 ni solid dia tak ada nilai so kat sini akan jadi X dekat sini akan jadi 2X sebab ada 2 dekat depan ni Okay so dia punya KSP akan jadi sama dengan concentration of Ca 2 plus darab dengan concentration of F minus square again sebab ada dua dekat depan F tu so kat, akan jadi kat sini X darab dengan 2X square so dia akan jadi 4X cube so nanti kita akan cari nilai X tu lah ok sebab kita nak cari nilai solubility So kita akan cari nilai X kat situ Okay, so X Sama dengan Kalau tekan kalkulator KSP Kita ambil nilai Dekat sini So kita akan dapat X tu sama dengan uh, 2 darab 10 kuasa negatif 4 molar ataupun kita kata kat sini molar tapi molar ni sebenarnya adalah mol per liter. So macam ni kita nak tukarkan mol per liter ni kepada gram per liter. So apa yang kita boleh buat adalah kita akan ambil solubility in g per liter. Maksudnya kita akan ambil molar solubility darab dengan Molamase lah So Molamase nanti dia akan tukarkan Mol ni kepada gram per liter Okay So ini contoh soalan yang mudah lah Untuk uh, Solubility Equilibria ni Okay Kita tengok contoh yang kedua Untuk soalan Solubility Equilibria Okay Soalan yang kedua Dia kata Solubility Product of Lead to Bromide Bromide PbBr2 is 8 Times 10 to the power of negative 5 At Room Temperature Okay So determine the molar solubility of lead 2 bromide in 0.1 molar sodium bromide NABR solution. So kat sini kalau awak tengok uh, apa yang kita ada kat sini adalah kita ada nilai ataupun solubility product. Okay. So solubility product tu apa? Solubility product tu KSP lah. Okay. So kat sini solubility product ni adalah KSP lah. Okay KSP So apa yang kita boleh buat adalah Kita akan ambil Ataupun kita akan kira So kita sebut kat sini Kita kata let Let X is equals to Molar solubility Of PBBR2 Okay. So, apa yang kita akan buat kat sini adalah kita akan buat PBBR2. Solid. Produce BB2+. Equals plus 2 BR minus. Equals. Okay. So, dekat initial kat sini dekat initial so kat sini berbeza sikit lah kalau kita compare dengan yang atas tadi kita hanya ada Kalsium fluoride Tapi kat sini kita ada uh, PBBR2 In 0.1 molar Sodium chloride Maksudnya kat sini Kita boleh uh, letak dekat PB ni Maksudnya dia tak ada nilai Ataupun kita letak dia kosong Tapi dekat BR kita dah ada 0.1 Mana datang 0.1 ni 0.1 ni datang daripada Concentration of sodium bromide In ABR solution So dekat change nanti Dekat change nanti kat sini tak ada Sebab solid So, kat sini dia akan jadi tambah X. Dekat sini dia akan jadi tambah 2X. So, dekat equilibrium. Equilibrium. Dekat sini dia akan jadi X. Dekat sini dia akan jadi 0.1. Tambah 2X. Okay. So, bila dah sampai dekat sini. Kita akan tahulah. Kita akan cakap. Atau kita akan tulis KSP. Sama dengan. Concentration of Pb2+ times concentration of Br minus square. So sama dengan X darab dengan 0.1 plus 2X square. So kita boleh kembangkan value ni kalau kita nak kembangkan. Okay, kita boleh kembangkan. So nanti KSP ni sebenarnya adalah nilai yang awak akan dapat daripada soalan lah. Okay, so awak akan dapat nanti nilai X tu sebagai molar solubility of PBBr2 in NABr solution. Okey, So nanti at the end awak akan dapat X sama dengan 8 darab 10 kuasa negatif 3 molar. Okey, okey. So sebab kat sini again sebab kita ada nilai ataupun kita ada ion yang sama daripada NABr yang sama dengan kita punya PBBr2. Okey. Ok, so kita tengok contoh yang ketiga Bagi subtopik solubility equilibria Soalan yang ketiga ni dia beritahu kita let The solubility product KSP for calcium sulfate Is 2 times 10 to the power of negative 5 at 25 degree celsius Calculate the molar solubility of CaSO4 in water And in 0.1 molar sodium sulfate Calculate the common ion effects on the solubility of CaSO4 So yang ni pun sama juga macam tadi yang kita dah buat untuk CAF2, kita dah buat untuk PBBR2. So kita akan buat lagi sekali untuk um, kalsium sulfate ni. Okay. Cuma bezanya kat sini kalau awak tengok dia minta dekat kita in water dan juga in 0.1 molar sodium sulfate. Okay. So jangan risau soalan ni sebenarnya sama juga macam soalan atas tadi kita akan buat kalau in water maksudnya kita akan ada nilai initial untuk kalsium untuk ca2+ dan juga untuk so42- 4 akan jadi kosong maksudnya kat sini kita akan ada um, ca so4 solid menghasilkan ca2+ aqueous plus so4 2- aqueous okey So kat sini kalau awak tengok Bila kita ada macam ni Kita akan dapat initial kat sini Kat sini akan jadi kosong dengan kosong okey? So kat sini akan jadi dekat uh, Dia punya change akan jadi Tambah X Tambah X Final pun akan jadi Ataupun equilibrium akan jadi X dengan X So kat sini kita akan buat macam Biasa Maksudnya kita akan ada KSP sama dengan CA2 plus Darab dengan SO4 to minus So kita pun masuk dalam nilai KSP yang dia, daripada awal tadi ni Dekat sini Dan kita akan kira dan dapatkan nilai X So nilai X tu nantilah yang akan jadi X tu lah dia punya X tu lah yang akan jadi dia punya molar solubility Okey X tu nanti akan jadi molar solubility Okey so sekarang ni kalau awak tengok dia minta dekat kita uh, molar solubility okey sebab dia kata dia minta juga molar solubility in 0.1 molar sodium sulfate Okey so kat sini apa yang kita boleh buat adalah kita boleh Buat kaedah yang sama macam kita buat soalan tadi Yang ada PBBR tu Ada dalam PBBR tu dalam 0.1 molar sodium bromide okey so apa yang kita boleh buat adalah Kita boleh buat Kaedah yang sama, so cumanya kat sini kita akan letak Mungkin kita boleh letak nilai yang lain lah Kita letak let C Let Y uh, Equals to Molar Solubility Of Ca SO4 in Na2 SO4 ok so sama juga kita akan buat Ca SO4 solid menghasilkan Ca2 plus tambah SO4 2 minus ok so dekat initial ni bezanya dengan yang tadi adalah kalau dalam water, inisial kita akan jadi kosong dengan kosong dekat kedua-dua ion tersebut. Tapi dalam kes ni, since kita dah ada dalam soalan diberikan, kita ada 0.1 molar. Okey, dalam soalan dia bagi 0.1 molar sodium sulfate Na2SO4. So kat sini kita akan letak kat sini kosong. Tapi kat sini akan ada 0.1. So dekat dia punya change kat sini, kita akan dapat kat sini tambah Y. Kat sini tambah Y. So kat sini dekat equilibrium ataupun dekat final kita akan dapat kat sini y kat sini kita akan dapat 0.1 tambah dengan y so sama juga macam tadi kita akan kira juga KSP macam biasa okey kita akan kira KSP macam biasa sama dengan concentration of Ca2+ darab dengan concentration of SO4 2- okey So kat sini kita akan dapat Nilai KSP ni kita dapat daripada soalan yang atas tadi 2 darab 10 kuasa negatif 5 Kat sini kita dapat Y Kat sini kita dapat 0.1 plus Y okay, So awak boleh selesaikan equation ni Awak akan dapat nilai yang barulah Untuk Molar solubility of Calcium sulfate in sodium sulfate Okay So, dekat sini nanti bila awak kira, awak akan dapat Y ni uh, lebih kurang 2 darab 10 kuasa negatif 4. Berbeza dengan X tadi, awak dapat sepatutnya awak akan dapat uh, 4 ini kalau awak tekan calculator lah eh. 4.47 darab 10 kuasa negatif 3. Okay. So, kalau awak compare, yang ni kita kata in in NA NA 2 so 4 Kalau dalam in water tadi Kita dapat Kita dapat X sama dengan 4.47 Darat 10 kuasa negatif 2 So apa yang berlaku Ataupun apa yang awak boleh nampak kat sini adalah uh, Nilai kat sini Dalam Na2SO4 ni Akan jadi Lower Okay dia akan jadi lebih rendah sebab? Sebab kita ada Common ion effect ni lah okay, Sebab kita ada common ion effect So kat situ kalau dia tanya kat kita kat sini Kalau awak perasan dia ada soalan State the common ion effect On the solubility of Ca2SO4 So apa yang awak boleh jawab kat sini Ataupun apa yang awak boleh sebut kat sini adalah Awak akan cakap Common ion Iaitu dalam kes ni SO4 2 minus Dia akan decrease the solubility of C8SO4 in 0.1 molar Na2SO4 solution okay so maksudnya kehadiran common ion ni iaitu SO4- ni dia akan merendahkan ataupun dia akan mengurangkan solubility of caso 4 Okey. So kita sampai kepada soalan yang terakhir untuk sesi kita kali ni. Iaitu soalan yang keempat. Dia kata would lead to iodide PBI2 precipitate be produced when 10 ml solution of 1 molar lead nitrate and 40 ml solution of 2 molar sorry so, 2 times 10 to the power of negative 3 molar sodium iodide is mixed. Okay. Soalan kat sini, dia bagi dekat kita lead iodide. Okay. Okay, nampak kat sini. Dia bagi kita tadi lead iodide, PBI2. Okay. Tapi apa yang dia buat adalah dia campurkan lead nitrate dengan sodium iodide. Okay, dia masukkan lead nitrate dengan sodium iodide. So, kalau kita nak tengok KSP, kita akan compare dia punya Q lah. Okay. Kita akan compare dengan KSP ni, kita akan compare dengan Q. Okay. Dan KSP ni, ataupun kita kata KSP, KSP tu, dia akan ada satu, kita kata, um, dissociation constant yang sama kan. Ataupun kita kata dia akan ada solubility product yang sama lah, dia punya persamaan. So kat sini, apa yang awak boleh buat adalah, kita nak buat ataupun kita nak ambil concentration okey itu yang pertama kita nak tengok dekat sini concentration so maksudnya kita nak ambil daripada pb nitrate ni kita nak ambil dia punya pb daripada sodium iodide ni kita nak ambil dia punya i so kita kena kira concentration untuk pb nitrate kita kena kira concentration untuk pb nitrate untuk kita dapatkan nilai bagi Pb2+, dan kita kena kira concentration of iodide untuk dapat concentration of uh, sodium iodide untuk dapatkan concentration iodide tu nanti kan. Okay. Okay. Jelas kat situ eh. So, bila kita nak buat benda macam ni, kita kena start dengan kira number of mole. Kenapa nak kira number of mole? Sebab daripada number of mole tu nanti, okay, kita saya, saya cuba ringkaskan. First kita kira number of mole Kenapa nak kira number of mole? Sebab daripada number of mole nanti kita akan cari dia punya Concentration Okay Dan bila kita nak kira concentration Kita kena make sure kita ambil Mole Bahagi dengan total volume Iaitu dalam kes ni kita ada uh, 10 ml daripada Lead nitrate dan 40 ml daripada sodium iodide. So maksudnya kita akan ada total kat sini 50 ml lah. Okey. So saya cuba untuk uh, guide awak ataupun untuk cuba bawa awak uh, step by step apa yang kita nak buat kat sini kan. Okey. First kita nak kira number of mole. So kita nak kira number of mole, kita kira kira dua-dua lah. So number of mole untuk PbNO3 2, nitrate sama dengan MV sama dengan uh, 1 mol lah Okay. M kita ada satu, sorry ya. M kita ada satu darab dengan 10 mL sama dengan 0.01 sama dengan 0.01 mol. Okey. Number of mole untuk sodium iodide sama dengan kita ada dekat sini 2 darab 10 kuasa negatif 3 darab dengan 40 ml so maksudnya 0.04 so dia akan jadi 8 darab 10 kuasa negatif 5 mol okey so kat sini macam kita saya sebut tadi kita kena kira kat sini total volume untuk dapatkan concentration so yang kedua kita akan nak buat concentration untuk ee uh, BB NO3 2 sama dengan 0.01 bahagi dengan 50 sebab 40 tambah 10 ml bahagi dengan 1000 sebab kita nak tukar dia punya volume dalam liter so dia akan jadi 0.05 sama dengan 0.2 concentration untuk sodium iodide sama dengan 8 darab 10 kuasa negatif 5, bahagi dengan 0.05 sama dengan 1.6 darab 10 kuasa negatif 3 okey so nampak kat sini daripada concentration of Pb(NO3)2 lead nitrate the concentration of lead iodide kita nak pecahkan pula dia kepada ion okey so kita akan ada tadi so kalau awak masih ingat Uh, kita ada concentration untuk PbNO3 tu, so kita ada PbNO3 tu, equals dia menghasilkan Pb2+ equals tambah dengan 2NO3- minus equals. So kat sini kalau kita ingat tadi concentration untuk PbNO3 Dekat initial kita ada tadi 0.2 kan Dekat atas ni kan 0.2 kat sini So kat sini kita akan dapat 0.2 molar So kat sini tak adalah So dekat final nanti kita akan ada Dekat sini kita tolak habis So kat sini akan jadi 0.2 Dekat sini akan jadi 0.4 Okay Untuk sodium iodide pula kita ada Na plus tambah dengan I minus. So, concentration initial tadi, kalau awak tengok kat sini, kita ada 1.6 darat 10 kuasa negatif 3. So, kat sini kita ada 1.6 darat 10 kuasa negatif 3. So, di sini tak ada lagi. So, dekat final, kita kat sini tinggal kosong, tak ada. So, kat sini akan jadi 1.6 darat 10 kuasa negatif Dekat sini pun akan jadi 1.6 darab 10 kuasa negatif 3. So kat sini lah nanti sebab dia nak dia nak compare uh, PBI. Okey. So kita akan ambil nilai untuk PB kat sini dengan I dekat sini. Okey. Maksudnya kita akan buat lagi satu equation. Kita ada PB I2 dia akan menghasilkan PB2 plus equals tambah dengan 2i minus equals. So kat sini dekat equilibrium kita akan ambil nilai tadi lah kita ada kat sini. Sorry. Kita akan ada kat sini PB2 plus 0.2. So kat sini uh, i minus kita akan ambil nilai i teruslah dekat sini. Okey, 1.6 darab 10 kuasa negatif tiga. So kita ambil yang ni. Eh. Okay. So kita nak compare dia punya KSP dengan QSP so kita akan ambil QSP sama dengan concentration untuk PB2+, darab dengan concentration untuk I square. So, sama dengan 0.2, darab dengan 1.6, darab 10 kuasa negatif 3 square. So, kat sini nilai tu dapat daripada data ni lah. Okay, nilai untuk PB2+, dengan I okey. So, kita akan dapat kat sini jawapan dia sama dengan 5.12 darab 10 kuasa negatif 7. Okey, so nilai ni adalah nilai untuk Q. Kita nak compare dengan K. Kalau kat sini awak tengok nilai K sama dengan 8.5 darab 10 kuasa negatif 9. So kalau awak compare antara dua ni, so kita akan dapati QSP ni lagi besar daripada KSP So bila QSP lagi besar daripada KSP Maksudnya kita boleh buat kesimpulan bahawa This precipitate akan terhasil Okey, Maksudnya kita ada lebih solubility produk tu lebih tinggi lah daripada dia punya KSP QSP lagi tinggi daripada KSP Precipitate is formed Kalau kita dapat QSP tu lagi rendah daripada KSP So kita kata they are no precipitate lah Okay. kalau kita ada QSP sama dengan KSP kita kata um, dia punya solution tu just soluble kan kita kata maksudnya dia just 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 cukup-cukup je lah Okay. saturated Okay. so dah habis soalan yang keempat so saya rasa sampai itu dulu video kita kali ni saya akan kongsikan uh, Skema jawapan ni uh, dekat description awak boleh klik link yang saya akan sertakan kemudian untuk awak dapatkan uh, jawapan yang lengkap lah untuk semua soalan yang kita dah bincangkan tadi. So untuk itu uh, terima kasih kepada semua yang menonton. Uh, semoga berjaya dalam PSPM yang akan datang. So jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.